menyokong orang yang khianat. Maka ada sebut di sini adalah, kalau kamu dalam kumpulan kamu, contohnya, tim kamu, salah seorang sahabat kamu buat silap, buat salah. Okey? Dan dia menganiaya orang lain. Akhirnya kamu akan dedahkan dia buat salah ke? Kamu akan melindungi dia supaya aniaya orang lain? Biasanya sih melindungi. Kalau manusia kan? Biasanya melindungi. Nah, ini sikap bersalah. Iya, betul. Dalam agama Islam, kita kena berlaku adil. Kan surah Al-Ma'idah surah ke-5 ayat nombor 8. Allah ingati kita supaya suruh kita berlaku adil. Jangan kerana kejahilan, kebencian kita terhadap satu-satu kaum menyebabkan kita tidak berlaku adil terhadap mereka. Berlakulah adil, itu dekat kepada takwa. Maka dalam Islam, kalau kita kenali sikap Nabi, termasuk orang meracuni Nabi, yang wanita Yahudi itu racun Nabi, okey, dengan kambing. Sini panggil kambing ke? Kambing. Ya, daging kambing tu masuk racun kan? Dan bila Nabi kena racun, sahabat nak bunuh wanita Yahudi, betul? Yang racun Nabi. Tapi Nabi kata tak perlu. Sikap Nabi itu pengampun. Dan Nabi pergi berdakwah ke orang Taif. Okey, pembesar-pembesar mereka sindir Nabi. Dan kalau panggil orang muda baling batu kat Nabi. Cedera, koyak kulitnya, darah dan sebagainya. Nabi maafkan. Datangnya malaikat. Kalau bila orang baling batu kat kita, apa kita buat biasanya? Kita lagi besar punya batu kan? Ya. Tapi Nabi buat apa? Nabi pelan-pelan jalan pulang. Dan bila datangnya malaikat kepada Nabi, tanya Nabi, mau ke tak? Kalau saya ambil 2 gunung ini, kita hempas. Kat siapa? Kat orang Taif tu. Yang kurang ajar kepada kamu kan? Tapi Nabi tak kata, Nabi kata jangan. Nabi tak ada dendam. Tak dendam. Dan Nabi doakan lagi. Harap-harap suatu hari nanti keturunan mereka, anak-anak cucu mereka akan beragama Islam. Mana mau cari manusia begitu? Tetapi kita tahu cerita, kita contohi tak Nabi Muhammad SAW? Poin di sini. Sebab itulah kebanyakan orang Islam hanya apa yang dia tahu yang sedikit, tetapi mereka tidak berterusan mengaji, belajar Islam. So bagi saya, sebaik-baiknya kita banyak membaca sirah Nabawi, banyak baca hadis selain daripada Quran, okey, dan banyak mengikuti ustaz atau ulama yang mempunyai akhlak yang baik. Bukan dia pandai bercakap, yang boleh memberi akhlak yang baik. So kita contohi guru kita, melalui guru kita, dan dia akan bagi tahu kepada kita apa kata Nabi, apa kata Allah, apa kata Nabi. Tengok contoh Nabi. Saya rasa itu yang terbaik. Barulah kita boleh menunjukkan kebenaran Islam kepada golongan bukan Islam. Lewat akhlak tadi. Yep. Ya. Tadi Brother Lim kasih pandangan bahwa Rasulullah ini akhlaknya baik, mulia. Yep. Apakah kalau ada orang-orang selain Islam atau orang Islam pun sekalipun gitu menghina Rasulullah, apakah kita ini sebagai umat Rasul cukup mendiamkan, memaafkan karena Rasulullah pemaaf, Brother Lim? Yang pertama, sesiapa hina Nabi pun, saya cadangkan kita orang Islam bersabar, tenang, aman. Sebab kerja kita, ya kita tak suka kan bila orang cerca atau cela atau marah atau tuduh Nabi Muhammad SAW, tetapi tugas kita menjelaskan, mengulas tuduhan mereka supaya mereka dapat lihat, oh, bukan begitu, begini pula. Contoh, orang tuduh Nabi Muhammad SAW menipu para sahabat. Nah, tugas kita menjelas. Orang menuduh Nabi Muhammad SAW gila seks maniak. Betul. Kerja kita mengulas. Orang tuduh Nabi Muhammad SAW pedofil. Tugas kita mengulas. Orang tuduh Nabi Muhammad SAW tak tahu jalan yang lurus. Kita mengulas. Sebab itulah, bila kita tak ada ilmu, bila kita tak tahu cara menjawab, maka bila orang tuduh Nabi, kita cepat naik marah. Dalam Islam, kerja kita bukan naik marah. Kerja kita pergi belajar, pergi mengkaji, pergi menghafal jawapan supaya kita jelaskan. Kita kena bagi peluang kepada mereka. Mereka dapat informasi yang salah. Mereka terkeliru. Tetapi kalau kita pun marah balik, sampai bila dia nak kenal Islam? Sampai bila mereka nak kenal Nabi Muhammad SAW?
Maka kerja kita ni untuk menjawab dan mengulas segala tuduhan tomahan. Ya, ini mungkin akan nyambung Brother Lim soal cara dakwah ke mereka. Dalam istilah dakwah mungkin dikenal istilah dakwah fardiyah. Dalam pengalaman Brother Lim itu cara-caranya seperti apa untuk dakwah ke mereka nih? Terlalu banyak, Terlalu masa panjang. tidak mengizinkan. Saya ada reka satu teknik namanya dipanggil CVC. Apa itu? Okay, dalam mazhab Syafi'i, mereka banyak gunakan sifat 20. Ya. 20 sifat. Betul sih. Indonesia kena terbalikkan. Iya, Betul. Dalam mazhab Hambali, mereka gunakan tauhid 3. iya. Usul salasa. Betul? Usul salasa. Ya, tapi mazhab Brother Lim, mazhab, saya reka satu teknik namanya CVC. CVC. Creator versus creation. Pencipta, ciptaan. Okay? Penciptaan tu pencipta, ciptaan. So, creator, creation. CVC ni adalah teknik yang saya reka untuk begitu mudah sekali untuk kita menerangkan supaya orang boleh kenal Allah. Kenapa? Sebab CVC ni adalah kayu ukur untuk bezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Siapa pencipta, siapa ciptaan. So, kalau nak menyampaikan dakwah kepada setiap golongan, ini salah satu cara yang paling berkesan. Yang paling mudah. Yang paling best. Mereka yang jawab, bukan kita yang jawab. Kita sekadar tanya soalan. Mereka yang jawab. So, bila mereka jawab, sebenarnya mengingati mereka bahawa apa yang dia jawab tu sebenarnya itulah ciri-ciri ketuhanan. Tetapi kalau dia boleh lihat tentang apa yang dia lakukan, contohnya apa yang disembah, dia sebenarnya bagi peringatan kepada dia apa yang dia sembah ni tidak mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Artinya bukan Tuhan. Itunya. So, itulah yang saya boleh ceritalah. Sebab kalau nak cerita, tu makan masa. Hanya bagi formula aja. Clue-nya aja ya. Ya. Mungkin terakhir Brother Lim, saya mau dengar pandangan Brother Lim soal toleransi beragama. Harga menghargai dalam soal beragama. Adakah batasan-batasannya atau seperti apa? Kalau toleransi beragama, kita bisa toleransi dalam sudut muamalat. Muamalah sosial. Sosial. Kita bisa toleransi sebahagian, bukan keseluruhan muamalat. Tetapi dalam akidah, kita tidak bertoleransi. Maksudnya, kita tak boleh kata, macam, okey, kamu sembah Tuhan saya hari ini, esok saya sembah Tuhan kamu. Gantian ya? Itu tak boleh ya. Saran. Toleransi maksudnya bagi saya toleransi maksudnya saya hormati apa yang kamu percaya. Boleh faham ke? Paham. Saya percaya akidah Islam. Kalau kamu percaya akidah agama lain, saya hormati. Tetapi bila kita berbincang, kita bincang interfaith. Kita tak bincang intrafaith. Interfaith berarti kita saling bertukar-tukar pandangan. Saya tak faham, saya tanya kamu. Itu macam kepercayaan kamu. Saya tanya. Tapi intrafaith maksudnya saya campur urusan agama kamu. Mana masuk akal? Kamu nak kata Tuhan tu, kata Tuhan, tiba-tiba kata Tuhan tu manusia. Dan Tuhan manusia ni manusia bisa bunuh. Tak boleh bincang perkara begitu. Sebab bila kita masuk dalam perbincangan itu, kita masuki dalam urusan agama orang, mempersoalkan. Maka itulah yang tidak toleransi. Itu akan jadi masalah. Toleransi, kita boleh bincang interfaith, tapi kita tidak bincang intrafaith. So, bagi saya sedih lihat masyarakat di Malaysia, di Indonesia, kita belum sampai satu tahap macam orang di Eropah. Orang di Eropah, mereka boleh bincang agama secara terbuka. Terbuka, ya. Mereka boleh berdialog, mereka boleh berdebat. Tapi habis perbincangan, jom kita pergi minum kopi. Betul. Kita makan kek. Bagi mereka, mereka bincang tentang isu itu. Isu itu dah habis, kita tetap kawan. Kawan, betul. Kita di sini lain. Isu dengan kawan sekali jalan. Maka bila kita bincang agama, kamu tak selesa. Kamu tak suka. Kamu terasa. Maka kamu rasa kita ni orang jahat. Padahal, fikir balik. Kenapa kamu terasa? Kenapa kamu marah? Kenapa kamu tak suka? Adakah saya salah? Ataupun apa yang pegangan kamu tu salah? So kadang-kadang kalau dia tak duduk rasional fikir balik,
maka dia akan jadi emosi. Maka itulah jadi masalahnya. Sekiranya kalau kamu ada kebenaran, tak ada apa-apa yang nak risau. Kamu bisa terangkan, bisa jawab segala persoalan. Kenapa? Sebab kebenaran tak boleh ada keraguan. Kalau agama kamu, kalau orang mempersoalkan tentang akidah kepercayaan kamu, kalau kamu sendiri boleh rasa marah, kamu tak bisa nak jawab meyakinkan orang, maka itu bukan kebenaran. Kebenaran tak boleh ada keraguan. Kalau sesuatu yang kamu bincang, kalau kamu rasional, kamu sendiri rasanya tak masuk akal. Kalau tak masuk akal, atau kamu tak selesa, kamu rasa tak betul, itu bukan kebenaran. Kebenaran tak boleh ada keraguan. Saya bagi contoh. 2 campur 2 sama dengan 3, atau 2 campur 2 sama dengan 4. 4. So, kalau kamu pilih 2 campur 2 sama dengan 3, okey, ada keraguan tak? Ragu-ragu. Nah, kalau ada keraguan, itu Tak bukan benar. kebenaran. Itu Sebab benar. kebenaran tak boleh ada keraguan. So, semua agama benar ni tak benar ya, Brother Lim? Yang pertama, semua agama spelling dia lain. Okey. Macam mana sama? Hmm. Ada persamaan tidak bermakna sama. Ada persamaan tidak bermakna sama. Kalau kamu kata semua agama sama, Ya. mengajak kepada kebaikan, contohnya, maka semua wanita sama. Semua wanita cantik. Okey? So, kamu keluar, bawalah mana-mana satu wanita pulang ke rumah, tak kisah. Semua sama. Okey? Tanya dia okey tak? Orang bawa bini dia pulang ke rumah. Bisa? Ada persamaan tidak bermakna sama. So, kadang-kadang orang hanya ringan mulut. Lepaskan saja. Semua agama sama. Kalau agama sama, lebih baik kamu masuk Islam. Kenapa? Sebab kalau ikut kefahaman kamu, semua agama sama. Okey? Maka semua akan masuk syurga. Kefahaman kamu. Kefahaman saya, kalau nak masuk syurga, hanya Islam saja. Agama di sisi Allah, hanya Islam saja. So, bukankah lebih selamat kalau kamu masuk Islam? Kalau kamu betul pun, kamu masuk syurga. Kalau kamu salah, kamu masuk syurga. Tapi kalau kamu kekalkan agama itu, kalau itu salah, kamu masuk neraka. Kekal. So, selamat tak? So, kalau kamu kata semua agama sama, lebih baik kamu meluk Islam. Agama lain semua berbeza-beza. Jalan keselamatan lain. Ya. Jalan keselamatan berbeza. Agama Kristian, kamu wajib percaya Nabi Isa AS mati di kayu salib untuk menebus dosa kamu. Baru bisa masuk syurga. Agama Buddha, dia tak ada syurga neraka. Dia dipanggil rebirth. Agama Hindu, reincarnation. Reinkarnasi. Semua berbeza-beza. Macam mana kata semua agama sama? Sebab itulah manusia ni kadang-kadang hanya nak lepaskan diri, hanya ada sedikit persamaan, dia anggap semuanya sama. Tak adalah, bukan begitu dalam agama Islam. Kita ada persamaan, kita kata persamaan ini. Contoh, moral, ethics, ada persamaan. Sama, ya. Dan maqasid syariah, tujuan agama ada persamaan. Tetapi akidah berbeza, Syariat beda. syariat berbeza. Okey? Dan pandang tulisan manusia dengan kata-kata Tuhan berbeza. Maka kalau nak kata semua agama sama ni, saya rasa mungkin orang ini dia tak tahu spelling. Islam I-S-L-A-M. Ada tak agama lain semua I-S-L-A-M? Semua agama spelling berbeza. Buddha B-U-D-D-H-A. Buddha. Kristian spelling lain. Hindu spelling lain. Mana bisa kata semua agama sama? Kalau begitu, kalau betul-betul kata ada persamaan maka sama, dan apa yang akan berlaku? Anak kamu kalau keluar, isteri kamu keluar, orang lain bawa balik rumah, kamu jangan marah. Semua wanita sama. You pun ambillah wanita lain pulang ke rumah. Kan senang. Semua sama. Ada persamaan tidak bermakna sama. So, itu masalah manusia. Pemikiran, kefahaman. Ya, thank you so much Brother Lim. Sama-sama. Berbagi bersama kita di sesi bincang komunikasi ini. Itu teman-teman sekalian, saya kira sesi saya bersama Brother Lim Joyson.
pendakwah asal negeri jiran Malaysia. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.